dalam dalam bidang perbankan dan keuangan Islam daripada Universiti Islam antara bangsa Malaysia. Perjalanan akademik beliau tidak terhenti setakat itu saja. Walaupun sentiasa berada dalam kesibukan berkhidmat dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, beliau mengambil inisiatif untuk melanjutkan pengajian di peringkat ijazah kedoktoran dalam bidang kepimpinan dan politik. Hasilnya kita dapat saksikan pada hari ini, sebuah buku mengenai evolusi kepimpinan politik negara yang diadaptasikan daripada disertai ijazah kedoktoran beliau. Saya difahamkan bahawa ini adalah siri pertama daripada 4 siri buku yang membicarakan tentang evolusi kepimpinan negara. Siri pertama ini memuatkan teori-teori terpilih mengenai kepimpinan yang menghidangkan kepada para pembaca perspektif teoritis dalam